Semalam kita orang lalu kat Bazar Ramadan Puchong Utama, terjumpa satu gerai jual ayam goreng seekor. Nampak menarik gila. Kita orang pun order seekor. Urut. Seekor berapa ringgit ni? RM29.50. Abang kerja kat situ sangat bersemangat urut ayam sebelum salur tepung sebab dia kata ini rahsia ayam goreng seekor ni sedap. Lepas tu dia akan patah-patahkan tulang ayam, salur tepung dan goreng dalam minyak panas-panas. Kalau korang order ayam seekor ni kena bersabar sikit sebab dia kena goreng 15 minit supaya ayam rangup kerup-kerup. Sos kat sini ada 3 jenis, honey soy garlic, spicy courier dan cheese. Memang berbaloi, top up RM5 untuk dapatkan semua sos ni sebab memang sedap. Ayam seekor ni saiz dia sangat besar, harga baru RM29.50. Hub Meal jual limited stock je setiap hari supaya ayam selalu fresh. Ayam goreng Hub Meal memang rangup kat luar, juicy dan lembut kat dalam. Makan dengan sos dia memang ngam. Hub Meal berada di 5 Bazar Ramadan.